Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Ya alhamdulillah, eh ada hari ini cikgu berkesempatan untuk berkongsi dengan murid-murid cikgu dan murid-murid cikgu di luar sana berkaitan dengan panduan menjawab soalan percubaan fizik eh. Pada kali ini cikgu pilih soalan daripada negeri Terengganu lah, eh. Jadi kita mulakan tanpa membuang masa. So, soalan ketah kertas dua bahagian A kita mulakan. So, soalan pertama ni berkaitan dengan uh, lita elektronik lah. Eh, yang di mana kita nampak dekat sini. Eh, uh, Murid-murid perlu faham dekat sini. Uh, murid patutnya betul sudah faham lah. Eh, sepatutnya dekat sini kita ada simbol untuk diod. Eh, ini adalah simbol untuk Diod. Kemudian ini kalau murid-murid faham lah, eh sebenarnya ini adalah mentol, eh, men, mentol. Dan ini adalah bateri lah, eh, yang panjang ini positif dan yang pendek ini adalah negatif. Eh, sepatutnya dah ini adalah su, Swiss, eh. Jadi baru-baru ini pun murid telah buat satu amali uh, ujian amali sains. Jadi kita buat amali yang berkaitan dengan tajuk elektrik lah. Okay, soalannya, namakan komponen elektronik X. So, jawapannya diod. Eh? Jawapannya adalah di diod. Cikgu dah buat kat situ. yang ni penting lah. Eh? Sebab murid kena faham uh, diod. Fungsi diod dan diod ini dia ada kutub lah eh. Dia ada kutub. Ini kutub sini positif dan sini negatif. Jadi soalan seterusnya. Uh, gariskan pada jawapan yang betul bagi penyataan di bawah. Komponen X membenarkan arus mengalir dalam. Okey, komponen X ni diod ni mengalir, Dibenarkan arus mengalir. Okey, kalau murid dah belajar, dah buat ulang kaji, sebenarnya hanya satu arah saja. Ha, okay. so fungsinya amat jelas bila kita lihat dalam uh, amplifier gelombang penuh dan amplifier gelombang separuh. Separuhnya eh, di mana? Kalau ampli, uh, amplifier gelombang penuh tu, ya arus ulang alik ditukar kepada arus teruslah. Itu yang paling penting eh. Okey, seterusnya apabila sui dihidupkan, apakah yang akan berlaku kepada mentol? Berikan sebab. Okey. So soalan di sini aa, memberi dua markah lah. Okey, apakah soalan yang aa, markah yang pertama yang kita rasa aa, memberikan markah untuk soalan ini? Okey, berikan sebab eh. Aa, apakah yang akan berlaku kepada mentol okey dan kita lihat dekat sini daripada lita kita dapati okey arus mengalir apabila switch ditutup dan memasuki kutub yang betul itu positif positif bermaksud ini adalah pincang songsang eh arus a dibenarkan mengalir di dalam di lita pincang songsang jadi kesannya yang pertama adalah dekat sini aa, tak lain tak bukanlah eh confirm sini adalah mentol lah eh. Eh mentol menyala. Okey, kemudian apakah lagi sebab yang mungkin dekat situ? Okey, pincang ke hadapan. Bagus. Eh, pincang ke hadapan. Itulah so yang menyebabkan mentol itu menyala. Pincang ke hadapan eh dalam bahasa inggeris kita panggil forward lah, eh kalau pincan susah, kita panggil re reverse okey soalan yang kedua eh soalan yang kedua kat sini okey kita pun dah jumpa soalan yang lebih kurang sama dalam uh, SBP lah eh trial SBP okay, kita cuba jawab untuk Terengganu pula okey dalam raja 2.1 nyatakan proses satu tindak balas nuklear dalam sebuah reaktor nuklear untuk menjana elektrik eh so kita fahamlah eh salah satu sumber untuk menghasilkan tenaga elektrik adalah reaktor reaktor nuklear so dekat sini kita nampak okay, ada satu unsur di sini eh okay, yang kita tambah kat sini ni maksudnya tindak balas lah yang berlaku dan menghasilkan gambar rajah seperti yang kamu nampak ini jadi di bawah inilah persamaan berdasarkan gambar rajah di atas apakah yang berlaku So namakan tindak balas nuklear yang berlaku dalam reaktor nuklear ini. So tindak balas dia adalah kalau murid dah belajar dalam tajuk nuklear ini ini adalah merupakan tindak balas. So, kita tulis dekat sini pembelahan nukleus lah eh. Pembelahan nukleus. Ha itu jawapan dia lah. Ha, dalam bahasa Inggerisnya kita panggil nucleus fusion. Okey, seterusnya Soalan berdasarkan raja 2.1 Terangkan mengapa tindak balas nuklear ini berterusan eh, Dan bagaimana dapat digunakan untuk menjana tenaga elektrik Berapa markah? Markahnya ya yeah, 2 So, ha, proses ini akan terus berlaku lah eh. Kita boleh tambah dekat sini sebenarnya. Ha, sini pun kita akan tambah. Tak keluar pula eh. Cikgu punya markah ni. Okay, sebenarnya tambah. Dan dia akan bagi lagi lah kepada dua dekat sini. Itu yang dia maksudkan proses uh, yang berlaku secara berterusan. So bagaimana kita nak terangkan gambar raja seperti ini. Yang pertama. Ok sebabnya adalah bilangan. Yang paling penting bilangan. Nukleus dia eh. Bilangan. Neutron sorry neutron. Dibebaskan, dibebaskan berterusan. Itu markah yang pertama. Okay, aa, ataupun kita boleh kata dekat sini tindak balas aa, berantai belah berlaku. So kesan daripada aa, bilangan neutron yang dibebaskan secara berterusan ini kita akan dapati. Okay, satu lagi point untuk markah adalah cacat jisim ni yang paling penting lah eh cacat jisim merupakan tenaga tenaga haba ha. okey dan tenaga thermal ni diubah kepada tenaga elektrik eh so salah ni adalah mekanisme lah eh, bagaimana uh, tenaga elektrik dapat dihasilkan melalui proses pembelahan nukleus yang menghasilkan bilangan neutron yang dibebaskan secara berter berterusan. Ha. Yang paling penting murid boleh fahamlah ni eh persamaan ini. Ha, ini yang paling penting eh. Ha, ini neutron casnya 1 kosong ini tambah ha, uranium 235 ini uranium 235 yang menghasilkan kita okay, tengok tadi xenon eh xenon 1.4054 ada dua sini menghasilkan dua neutron lagi inilah. Ha dan seterusnya hasilnya tak adalah tenaga tenaga eh. Okey seterusnya kita nak cari cacat jisim eh. Ha okey so dalam soalan sini cacat jisim telah diberi eh. Cacat jisim untuk eksperimen atas tu telah diberilah. Ha ni telah diberi maksudnya iaitu nilainya 0.1 876, so bagaimana cacat jisim ini diperoleh adalah dengan cara ha, kita cari jisim yang sebelum ni ha, ni sebelum jisim sebelum dan kita tolakkan dengan jisim selepas ni ha, kita kira semua sekali, jadi kita tolakkan tu yang kita dapat ha, 0.1876 ni lah eh U. Jadi U ni diberi nilainya 1.66 kali 10 kuasa negatif 27. So tugasan kita yang pertama adalah ha, tukar U ni lah kita gantikan supaya kita dapat cari jisim ni. Okey cacat jisim sama dengan tadi 0.1876 kalikan dengan 1.66 kali 10 kuasa negatif 27. So nilai yang kita patut dapat adalah 3 perpuluhan 1142 kali 10 kuasa negatif 28 kg. Ah memang terlalu ringan eh. Okey, itu cara mengira ha, cacat jisim lah. Tapi dekat sini yang kita nak hitung, yang pertama cacat jisim kita tukarlah eh. Jisim ni cacat jisim daripada U ni. Aa, unit atom ni U ni kepada jisim M eh. Lepas tu kita kena tukar dan barulah kita ikut kehendak soalan iaitu kita nak cari dia punya ha, ni. tenaga nuklear eh, berdasarkan E sama dengan MC square lah. Jadi E yang kat sini M tadi kita dah kira 3.1142 kali 10 kuasa negatif 28 kali dengan C ni kelajuan cahaya. Eh? 3 kali 10 kuasa 8. Ada kuasa 2 dekat situ. So, kita hitung. Sepatutnya kita akan dapat 2.80 kali 10 kuasa negatif 11 Joule. Ha, so, Joule ni untuk tenagalah lah. Energy eh. So, cikgu ulang. Yang pertama... Asas untuk menjawab soalan inilah, murid perlu pandai cari jasad jisim berdasarkan persamaan yang diberilah eh, nanti kamu akan diberi maklumat-maklumat berkaitan dengan jisim untuk unsur-unsur uh, radioaktif yang terlibat jadi yang sebelum ni kamu tolakkan dengan selepas kamu akan dapatlah cacat jisim dalam sebutan U eh, so untuk capat cacatan jisim kita perlu gantikan U dengan 1.66 x 10 kuasa 27 barulah kita boleh gunakan formula E dengan MC square, dan akhirnya dapatlah ha, tenaga yang diperlu diperlukan. Okey, paling penting unit tu kamu kena buatlah eh, kena nyatakan selepas pengi pengiraan. Okey, soalan ketiga. Okay, soalan ketiga, ha, so, menunjukkan spektrum cahaya lampu Mercury ha, yang dihasilkan oleh cahaya lampu Mercury lah. Okey. Merujuk pada raja 3.1 Namakan spektrum cahaya yang dihasilkan oleh lampu Mercury itu. Ha, spektrum. Ha, spektrum ni dipanggil spektrum garis. Eh, yang ni kita panggil spektrum garis lah. Macam kita type lah eh, spektrum garis. Spektrum garis. Okey. Sebab garis ni, nampak garis-garis antara jalur gelap dan juga garis ter terang. Masih ini kita panggil line spektrum lah. Nyatakan satu ciri bagi septum cahaya lampu merkuri itu. Okey, yang pertama. Nah, kalau kita nampak dekat sini, kita nampaklah eh ada dekat sini a uh, garis-garis jurang pemisahan yang besar. Antaranya kita nampaklah antara satu garis dengan garis itu kita nampak jurangnya terlalu be besarlah. Ha. Itu yang paling pen penting. Jadi ciri-cirinya adalah kita nampak ni eh nampak antara Jaruk kita nampak sebenarnya antara jarum terang dengan jarum terang yang berterutan ni Jarak pemisahnya adalah jauh Jadi dekat sini ciri-ciri yang perlu kita uh, nyatakan di sini Adalah garis-garis uh, dengan jurang pemisahan Garis Garis Dengan Jurang Pemisahan yang besar antaranya untuk warna, untuk warna, warna. okey itu dia punya ciri-ciri uh, lah yang berkaitan dengan rajah tiga sah satu. Berdasarkan jawapan anda dalam A2. Eh, A2 ni, rumuhkan tenaga yang dikeluarkan oleh spektrum yang anda namakan. Apa yang perlu kita rumus tentang spektrum cahaya ni, kita namakan dia sebagai tenaga yang dipancarkan oleh sinar spektrum garis itu adalah diskret. Nah, tenaga yang dipancarkan adalah diskret. Itu nah, dia punya jawapan untuk menyokong A yang dua. dua. Okey, seterusnya untuk soalan C berdasarkan spektrum cahaya lampu merkuri, kuantiti hubung kaitkan, so cikgu highlightkan dulu perkataan hubung kait. Ha, satu, hubung kait tenaga yang tenaga dengan frekuensi yang dipancarkan bagi merumuskan maksud kuantum tenaga. Eh, bagi merumuskan maksud kuantum tenaga. Soal kat sini yang kita perlu faham, Uh, dua perhubungan yang kita nak lihat adalah yang pertama kuantum tenaga dan yang kedua adalah uh, frekuensi yang dipancar dipancarkan. Jadi dekat sini kita dapati uh, contoh jawapan yang dinyatakan eh, dalam skema permakahan adalah eh, dia beri dekat sini definisi untuk kuantum. Eh, kuantum Eh, bermaksud, kuantiti kuantiti tenaga yang diskret yang diskret okey hubungannya adalah berkadar terus dengan frekuensi yang dipancarkan okey Ha, menjawablah soalan yang ditanyakan untuk soalan 3 3c. Okey, soalan yang terakhir untuk soalan nombor 3 ini, ha kita perlukan sedikit pengiraan. Okey, kita ada maklumat-maklumat yang diberi dekat sini, kita cuba highlightkan sedikit. Nah. Macam cikgu nak kecilkan sikitlah. Ah ha, cikgu punya ketebalan untuk highlight yang ni. Okey, apa yang diberi dekat sini kita ada pemal kita ada panjang gelombang. Kita ada pemalar Planck dan kita ada laju cahaya 3 kali 10 8. So, soalannya kita perlu menghitung tenaga foton. So, tenaga foton ni ha, diberi oleh formula E sama dengan HC lambda. Ni ada dalam buku teks lah. Eh. Kita boleh rujuk dalam buku teks So, kita masukkan nilai 6.33 kali 10 kuasa negatif 34. Kali dengan pemalah plank itu. pemalar plank lah ni eh. 6.33 ni pemalar plank. Kali dengan halaju cahaya. 3 kali 10 kuasa 8 panjang gelombang yang terlibat. Uh, dia dah tukar eh. So memang dalam bentuk meter tak ada masalah. 6.5 kali 10 kuasa negatif 7. Kadang-kadang dia sebut nanometer. So, kita kena convert. N tu uh, refer tu 10 kuasa negatif 9. Sekarang ni dia tukarlah. Tak ada masalah. So, jawapan akhir kita ada 2.92 kali 10 kuasa negatif 19 Joule. Eh? So, cikgu tahu magnitude mesti betul. Unit mesti betul. So, soalan yang keempat. Seterusnya kita lihat dekat sini, tengok pun kita dah tahu sepatutnya ha, ini berkaitan dengan tajuk graviti lah. Eh, berkaitan dengan tajuk gravi, graviti. So, satu objek berjisim M berada pada ketinggian 3R di atas permukaan bumi. Eh, 3R di atas permukaan bumi. Di mana jejari bumi R bersamaan dengan 6.37 kali 10 kuasa 6 meter. Okey. Ha. Tiga R eh. Ni kita nampak ni. Sini satu R. Tiga R ni datangnya dari mana? Ha, sini. Ni kamu nampak ni ada tanda ni. Sini R. Sini R. So ketinggian objek ni adalah tiga R daripada bu bumi. Okey. Soalannya, namakan jenis gerakan yang diami oleh objek semasa ia jatuh ke bumi. Objek ni jatuh ke bumi. Eh? Objek jatuh ke bumi tak ada lain lah eh confirm murid tahu dan uh, biasanya biasa murid tahulah eh jawapannya adalah pecutan graviti lah eh tidak ada lain tak lain tak bukan pecutan graviti sebab berdasarkan graviti atau disebabkan oleh graviti bu, bumi okay, eh, jika satu objek yang lebih besar jisimnya jatuh daripada kedudukan yang sama ha, kita tukar objek ni lagi besar okey B yang pertama nyatakan sama ada jenis gerakan yang anda nyatakan di A bertambah, berkurang atau tidak berubah. Ha, so jawapannya adalah tidak berubah. Ha, eh tidak beru berubah. Sebab pecutan graviti ni selagi ianya di bumi, pecutannya nilainya adalah sah, sama eh. Ha, kecuali kita buat dekat bulan lah. So pecutannya dah berbe berbeza. Okey. So, soalan B yang kedua, terangkan jawapan yang anda berikan di B1. Ha, kenapa kita kata jawapannya adalah sah? Sama. Okey, so sebenarnya jawapannya adalah, okay, kalau uh, berdasarkan formula, uh, berdasarkan formula, okay, berdasarkan G sama dengan GM bahagi R kuasa 2. Jadi okay, kamu pun dah faham M adalah jisim bumi. Eh? Ha, di mana M adalah jisim bumi. Okey, G berkadar songsang dengan G berkadar sang dengan R kuasa 2 tetapi tidak bergantung, tak bergantung kepada jisim objek. Ini ha, dia punya penerangan berkaitan soalan B yang ke yang B yang pertama eh ini contoh jawapan lah ni kamu nampak lah jelas sangat eh untuk G calculation lah GM over R kuasa 2 lah eh yang kita nampak dalam uh, kegravitian semesta jadi untuk soalan berikutnya adalah soalan C ha, kita ada gambar rajah di sini Gambar rajin ni pun ada dalam buku teks sebenarnya. Eh, kalau kamu murid rajin, lihat baliklah. Eh. Ajar 4.2 ni, aa, kita tengok apa yang dia kata. Menunjukkan graf untuk menunjukkan variasi jenis gerakan yang anda namakan pada A. Di mana P adalah permukaan bumi. Eh. P adalah permukaan bumi. Jadi, kita nampaklah R, 2R, 3R. So, semakin lama, semakin rendahlah. Ha, semakin lama, semakin rendah. So apa yang soalan nyatakan yang pertama label kedua-dua paksi dalam kotak yang disediakan. Ha. So yang ini paksi x ni rujuk kepada arah jejari bumi. Eh jejari jari, manakala paksi y merujuk kepada graviti yang semakin berkurang dengan peningkatan jejari bumi eh. So tak perlu unit lah. eh tak perlu dia punya U, unit. Nyatakan nilai G pada titik P. Ha, nyatakan, nilai, nyatakan nilai G pada titik P ni. Ha, ni kat sini. Ha, apakah nilai dia lah. Jadi dekat sini. Ha, uh, kalau untuk bumi. Kita pakai 9.81 meter per second per second. Eh. Itu adalah pecutan graviti bumi. Kalau dalam silibus. Okay, KBSM dulu kita pakai 10. Ah ha, 10 meter per second per second. Tapi untuk KSSM ni kita pakai 9.81 lah ada banyak cikgu lihat mana-mana buku rujukan buku teks ha, memang dia menggunakan KSSM ni nilainya 9.81. Okey untuk soalan D ha, bagus juga soalan ni eh dalam bentuk perbandingan. Nilai G memberi kesan terhadap tumbesaran manusia eh pada jadual di bawah nyatakan satu kesan terhadap nilai G yang rendah dalam sistem peredaran darah dan kerapuhan tulang. Ha, soalan yang bagus eh soalan berbentuk aras tinggi. Ha jadi faktor sistem peredaran darah sistem peredaran darah sekira gravitinya rendah. Ha, so apa yang akan berlaku eh darah cenderung untuk mengumpul di bahagian atas badan. Nah, ha, itu jawapannya. Eh? Okay. Darah uh, terkumpul di bahagian atas badan. Nah. Ha. So, apa kesannya? Ha, kita nampak muka kita akan macam uh, merah lah. Uh, warna merah tu dipanggil idema idema muka ha, eh jadi kemudian untuk kerapuhan kerapuhan tulang ni pula okey apa yang kita nak lambat dekat sini melambatkan aktiviti kardiovaskular ha aktiviti kardio kardio menjadi Lambat. Ini kesan daripada uh, graviti yang rendah, eh, okay, agak. Uh, dan soalan ni uh, jawapan ni ada di dalam uh, buku teks lah. Uh, ni sebenarnya aktiviti radio ni untuk soalan natalah ni. eh, bukan jawapan untuk kerapan tulang, eh, sorry sorry. Okay, untuk kerapan tulang ni jawapannya adalah uh, tidak ada beban. Berat pada otot belakang dan kaki. Itu jawapannya. Tidak ada beban pada otot belakang dan kaki. Dan satu lagi paling mudah osteoporosis. Ah ni ini atau inilah eh. Jadi kalau kita cek buku teks tingkatan 4, cik cek sekejap, dia ada pada muka surat. Okey, ada pada muka surat 87 eh, 87 aktiviti 3.8 eh. Ah, ha. itu adalah aktiviti lah eh yang berkaitan dengan soalan yang kita cuba jawab ini iaitu soalan 4C. Eh, soalan 4C. So, boleh rujuk buku teks. Eh? Buku teks muka surat 80 tu. Tujuh, di situ ada diberi uh, satu QR yang berkaitan dengan kesan gravi, graviti. Yang eh, seterusnya kita nak lihat soalan nombor 5. Eh, dekat sini uh, ada dua medium. Eh, udara dan kaca. So berlaku pembiasan dekat sini. Uh, pembiasan yang kita lihat kat sini adalah pembiasan cahaya. Eh? Jadi kita lihat soalan. Apakah yang dimaksudkan dengan pembiasan? So, pembiasan ni kita nampak dekat sini, kita lihat ada dua ha, kawasan lah eh. Kawasan air dan kawasan kaca di mana air ni kurang tumpak, uh, udara sorry, udara dan juga kaca. Di mana udara kurang tumpak berbandingkah kaca. So, definisi untuk pembiasan, okay, kita boleh tulis dekat sini sebagai fenomena yang disebabkan fenomena yang disebabkan oleh perubahan halaju cahaya apabila merambat di dalam dua medium dalam dua medium atau medium pun boleh yang berbeza ketumpatan optik 5B berikan satu sebab mengapa sinar cahaya mengalami pembekokan selepas merambat dari medium yang berbeza seperti yang ditunjukkan dalam raja 5.1 dan 5.2 so jawapannya adalah ya ha, yeah, bagus eh cahaya bergerak dari medium ketumpatan optik rendah ke ketumpatan optik tinggi Okay, eh, kita tulis kat sini. Okay, eh, cahaya merambat dari medium berketumpatan optik rendah ke ketumpatan. optik tinggi. Okey, itu jawapan ni lah eh. Berdasarkan raja 5.1 dan 5.2 bandingkan sudut biasa. Nah, ni kita nampak lah eh. 5.1 yang paling penting kat mana sudut biasa tu yang paling penting. Ha. So, kita nampak di sini lah. Dalam medium lah. Ha. Kita nampak 3 32 darjah dan 21 darjah. So, raja 5.2 ni lebih kecil daripada raja 5.1 atau 5.1 lebih besar daripada 5.2 yang mana-mana boleh lah eh ha terpulang wala murid nak buat 5.1 5.1 lebih besar daripada 5.2 atau 5.2 lebih kecil daripada 5.1 pun boleh eh buat ayat penolah yang menunjukkan perbanding perbandingan. Okey indeks biasan ha, sin i per sin r ni kalau aku murid kira dekat sini ha kita nampak dekat sini dah diberi siap, -siap 1.63 2.42 so menunjukkan eh 5.2 lebih besar daripada 5.1 atau sebaliknya. 5.2 lebih besar daripada 5.1 atau sebaliknya 5.1 lebih kecil berbanding 5.2 dan ketumpatan optik sudah pasti daripada dua jawapan di atas kita akan faham lah ha, kita akan cakap dekat sini 5.2 lebih besar daripada ketumpatan optik 5.1 eh. Okey untuk soalan D menggunakan jawapan anda di 5C nyatakan hubungan antara sudut biasan r dengan indeks biasan sudut biasan dengan indeks biasan sudut biasan r dengan indeks kena maksudnya kalau sudut biasannya besar indeksnya kecil kalau sudut pembiasannya kecil sudutnya indeks biasannya adalah tinggi jadi kita jawablah kat sini tulis sudut biasan untuk D1 yang pertama Sudut biasan bertambah Indeks biasan berkurang Sudut Biasan Bertambah Indeks Biasan Berkurang Dan soalan berikutnya Indeks biasan N Dengan ketumpatan Haa ni menyokonglah sebenarnya eh indeks biasan bertambah ketumpatan optik bertambah bertambah eh itu paling jelaslah jadi kita tulis dekat sini indeks biasan bertambah ketumpatan optik bertambah So, poin dekat sini adalah hubungan. Eh, hubungan dekat sini yang paling penting lah. Bagaimana nak menjawab soalan hubungan di sini. Di mana dalam soalan ini tidak diberi uh, graf. Sebaliknya hanya gambar rajah sahaja. So, bila gambar rajah sahaja bukannya graf. Maka penulisan untuk hubungan adalah seperti hipotesis. Eh? Okay, soalan yang terakhir. Sekiranya sudut 7i 5.2 ditambah menjadi 70 darjah. Hitungkan sudut biasan R yang terhasil. Okey, kita gunakan formula lah. N sama dengan. N sama dengan sin I. Bahagi sin R. So, nilai tadi kita dah tengok 2.42. Dalam gambar ajar yang kedua tadi, 5.2. Sin 70 bahagi sin R. So, R kita akan dapat 22.85 darjah. Jadi, kita akan dapat 2 markah lah. Jadi, setakat itu dulu kita berbincang untuk soalan daripada Negeri Tengganu Kertas 2 Bagian A soalan 1 sehinggalah soalan yang kelima.